Pemandangan yang terdapat di Jalan Pancang Perdana Sungai Besar 4 hari bulan Mei 2013. Inilah pemandangan yang berhampiran dengan Sekolah Kebangsaan Cina Sin Ming. Sekitar kawasan Jalan Pancang Perdana merupakan jalan kampung yang terdapat di dalam daerah Sabak Benam. Kelihatan rakaman ini adalah calon yang akan bertanding, iaitu Ustaz Solehin Mui bagi DUN Sabak, calon PAS. Bagi Parlimen Sabak Benam daripada PKR, calonnya ialah Dr. Aziz Badi. Beliau merupakan seorang pensyarah hal undang-undang perlembagaan. Ustaz Solehin Mui, calon PAS bagi DUN Sabah.